kali elevation. Elevation saja yang kita akan simpan. Lepas tu kamu pergi bahagian Actum Box, Spatial Analysis Tools. Setelah terusnya masuk di bahagian Surface. Kemudian klik Contour. Klik Contour. Nanti kamu akan nampak ini contour dialog box. Di sini kamu cuma masukkan dia punya input raster. Kita ambillah elevation sebagai kita punya input raster. Terusnya bahagian output features. Kamu save lah di folder yang kamu biasa lah. Output features ni. Tes, mungkin kamu letakkan kontur. Letak kontur. Sayang, sudah banyak seperti kita letak kontur 6. Kemudian save. Lepas tu masukkan kontur interval. Ini yang saya nyatakan tadi. Letak saja 100. 100 sebagai kita punya kontur interval. So kalau 100 tu maksudnya dia serang 100 lah, 100, 200, 300 masa yang lama. Oke, jadi letak saja 100. Yang lain kasih maintain. Factor di semua 1, oke. Kemudian dia berapa nih? 1200. 1000 sampai 4000, 3100 intinya maksimum. Jadi setiap garisan tu ada dia punya nilai di bahagian surface. Kita pergi bahagian slope, double klik itu slope. Bahagian input raster kita masuk elevation biasa. Kemudian di bahagian output raster kamu save lah slope juga. Kemudian di sini output measurement, di sinilah kita boleh pilih sama ada mau letak dia sebagai percentage ataupun bergantung kepada kita mana satu yang kita rasa selesa lah. Either yang percentage ataupun degree. Jadi untuk latihan ni kita maintain dia sebagai degree. Ini yang Z factor dia. Ini optional juga. Kalau kamu mau dia nampak lagi detail dia punya slope, increase lah Z factor dia 2, 3 gitu. So kalau kita maintain saja dia secara umum, kita letak saja 1. Okay. Sajalah bahagian ni. Kemudian klik OK. Terus di atas rangka. Kamu kena masukkan dia punya output cell size. Sajalah. Kemudian dia akan tunjukkan paparan seperti ini. Oke. Baca ini. Masya Allah. Hati-hati. Ya, pergi ke aspek, double click.
dalam aspek seperti biasa, input raster, kita masukkan elevation, seterusnya bahagian output kita set lah di mana yang kita mau set. Kamu boleh lah letak aspek sebagai dia punya nama file. Oke, aspek untuk ini saya punya aspek, saya letak aspek 6. Set. Kemudian klik OK. Itu saja yang perlu kamu masukkan. Input, output. Pergi ke bahagian fill sheet. Input raster, elevation, seterusnya output raster, kamu set mana? Saya letakkan division 6 sebenarnya. Yang klik set. Azimutnya itulah. Kita seperti yang saya katakan tadi, bergantung mana satu timur, barat, selatan yang kita mau bikin. Jadi altitude ketinggian 0 to 90. Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Untuk ini saya kasih maintain saja 315 yang saya katakan barat utara. Kemudian 45 yang di tengah-tengah itu. Ya, tidaklah terlalu tinggi, tidak terlalu rendah. Ini saya maintain saja. Ini model shadow, up to you kamu mau check box atau tidak. Gantung kalau ada itu dia check box, check saja. Ini tidak ketara lagi. Oke, kalau sudah selesai, kamu boleh klik OK. Ada yang tertanda cahaya untuk bahagian kawasan saja, pertanian ataupun agriculture. Jadi saya boleh overlay ini dengan land use, dengan land use filter. Oke. Pak, kamu tengok saja lagi. Nanti lah saya tengok apa. Oke, so dalam hillshade ini kita boleh tahu di mana yang ada cahaya, mana ada yang tidak cahaya begitu. Tapi kita tidak tahu lokasi ini kawasan mana. Venus dia ada yang terdiri pada kawasan pertanian kah, kawasan perhutanan kah, bagian air dan sebagainya. Jadi kita boleh buat overlay dengan buat transparency. Kita boleh pergi ke bagian customize, kemudian pergi bahagian toolbars. Di toolbars tu ada tu dia punya option effect. Jadi effect ini bila kita kasih checkbox ya, dia akan keluarkan ini effects. Dia akan keluarkan perubahan. Jadi bila kita buka itu land use, kita kasih aktifkan land use dengan hillshade. Untuk hillshade ini kita pilih di sini hillshade. Terusnya bahagian transparency sini kita klik, kita ubah dia sebanyak 30% sahaja. Kamu akan dapati dia akan jadi sedemikian. Dia akan buat transparansi di antara hillshade dengan land use. Oke, so land use ini saya kasih pada hillshade. Itu destination saja kamu buka. Destination punya file ada satu, sudah ditentukan. Lepas itu di bagian surface kamu pergi ke viewshed. Double klik viewshed. Input raster dia elevation seperti biasa.
input point. Ini kita punya titik mana kedudukan ya. Kita ambil destination. Seperti biasa output raster. Kita masuk let's say view shed. Tak sebenarnya view shed. Saya letak view shed. 8. Saya kemudian klik OK. Seperti ini ada 01. Kosong itu biasanya dia akan refer kepada not. Kalau kamu pergi ke bahagian menu di sini, kamu right click open attribute. Value dia untuk mewakili water, parent land, agriculture, forest, wetland, semua itu diwakili dengan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi kita tidak boleh main letak dia punya teks ya. Jadi untuk forest tu kita letak dia sebagai nombor 6. Okay. Saya kasih pergi ke bahagian spatial analysis tool, map algebra, lepas tu raster, calculator. Barulah dia akan buka jawapan tu di sini ya untuk example ini. Ya, tapi kamu kena faham lah. Okay. Jadi dia kata slope, terusnya less or equal. Lepas tu kita letak 30. Kan? Bergantung kepada nama file kamu tu yang di sini. Yang kamu tutup kurungan, lepas tu and buka kurungan lagi untuk dia punya variable yang satu yaitu land use. Dia guna ni double equal lah. Dia bukan satu simbol saja itu, dia double equal. Double equal 6. Tutup kurungan. Itu saja. Untuk yang bagian pertama ni mudah saja. Lepas tu output kamu kena ni lah. Save. Di mana kamu save? Example 1 kah? Macam ni saya letak EX1 1A segala. Okay. Kasih set. Sudah kamu tengok dia output. Lepas tu klik OK. Klik OK segala. Akan saja dia akan kecilkan lagi dia punya scope. Kecil lagi dia punya scope hasil dia. Jadi untuk aspek south area, kamu kena rujuk dia punya number di sini. Yang south tu kamu lihat di sini dia terdiri daripada range, number of range 157.5 sehingga 202.5. Itu adalah range bagi south area. Kamu tidak boleh kasih letak satu nombor saja. Sebab south area ni dia bukan dia merupakan satu garisan, dia merupakan satu kawasan, okay? Satu kawasan bagi south. Jadi kamu kena letak nombor ini dalam raster calculator. Okay, lepas tu aspek kena buka dulu turunkan. Lepas tu ambil aspek. Kita ambil juga nombor yang minimum ni, which is 157.5. Kamu boleh letak 15. N pun boleh, tidak masalah. Kalau kamu ikut bulat-bulat ini pun boleh juga. Jadi kasih generator of equal 157.5. Okay. Kemudian tutup kurungan and buka lagi kurungan, aspek lagi. Kali ini less than or equal
Itu kurungan. Lepas tu tambah lagi and buka lagi kurungan, pergi ke slope, double klik ni, less than equal 30. Tutup kurungan. Kemudian n, buka lagi kurungan, sekarang n use, bagian n use double equal 6. Jangan lupa output kamu pasti save. Kamu pergi ke raster calculator. Oke. Kemudian yang view shape slope dulu. Kita buka kurungan slope less than or equal 30. Tutup kurungan. Yang n buka lagi kurungan, pergi ke view shape. Jadi kalau view shape ini ada banyak cara dia. Kalau satu saya titik terlibat, bolehlah kamu letak equal to 1. Tapi kalau ada banyak titik yang terlibat, macam ada 2, 3, kamu boleh pilih more than equal to 1. So maksudnya dia ada 1, 2, 3. So terpulang. Mana-mana ataupun boleh guna. Tapi kalau dia lebih daripada 1 nombor, minimum kau kena letak macam ni. Oke, jelas kan? So bisa ikut sequence yang kemudian double output raster.